Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak masak lemak pedas ikan keli. Bahan-bahannya beberapa ekor ikan keli yang telah dicuci bersih, santan, daun kunyit, 3 batang serai, 10 biji cili api, 2 ulas bawang putih, 3 ulas bawang merah, kunyit, halia, buah keras. Mula-mula kita letakkan garam dan serbuk kunyit. Ikan keli kita gaulkan bersama garam dan kunyit. Gorengkan ikan keli. Ikan keli yang telah digoreng tapi tidak terlalu garing. Mula-mula kita titikkan serai. Serai yang telah dititik. Bahan-bahan untuk ditumbuk: cili api, bawang merah, bawang putih, kunyit, halia dan buah keras. Bahan yang telah ditumbuk tadi telah lumat. Jom kita mula memasak. Tumiskan serai dan bahan yang telah ditumbuk tadi. Tumis hingga naik bau. Nampaknya bahan tumis kita sudah pecah minyak dan naik bau. Bolehlah kita masukkan ikan keli. Dan santan. Masukkan asam keping. Masukkan juga daun kunyit. Masukkan garam dan bahan perasa. Ikan kita sudah masak, bolehlah diangkat. Inilah masak lemak pedas ikan keli. Sedap. Selamat mencuba. Jangan lupa like dan subscribe.